Pembicaraan kes bekas Perdana Menteri Najib Razak di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur berhubung skandal dana One Malaysia Development Berhad 1MDB dan rayuan berkaitan kes SLC International Sdn Berhad di Mahkamah Rayuan ditangguhkan. Ia berikutan seorang daripada peguam utamanya sedang menjalani kuarantin kerana mempunyai kontak rapat dengan pesakit COVID-19. Perkara itu disahkan peguamnya Muhammad Farhan Muhammad Syafie melalui mesej WhatsApp kepada wartawan. Sementara itu, Timbalan Pendakwa Raya Ahmad Akram Warib berkata pihak pembelaan memohon penangguhan Jumaat lepas. Hari ini, pihak pembelaan sepatutnya memeriksa balas bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO 1MDB, Muhammad Hazim Abdul Rahman yang merupakan saksi pendakwaan ke-10. Beliau memberikan keterangan sejak September tahun lalu. Najib berdepan 4 pertuduhan menggunakan kedudukannya untuk mendapatkan rasuah berjumlah RM 2.3 bilion daripada dana 1MDB dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan jumlah sama. Bagi kes SRC, Najib mengemukakan rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi yang menjatuhkan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM 210 juta. Beliau didapati bersalah atas 7 pertuduhan melibatkan CBT, pengubahan wang haram dan menyalahgunakan kedudukan membabitkan RM 40 juta dana milik SRC International. Pendengaran rayuan dalam kes SRC ditetapkan untuk bersambung pada Khamis ini.